Di ambang sambutan tahun baru 2021 yang lalu, media sosial dikejutkan dengan satu peristiwa tragis yang menimpa seorang gadis jelita yang berasal dari Filipina. Dipercayai telah dirogol dan dibunuh oleh 11 orang lelaki. Christine Angelica da Serra ditemui tidak sedarkan diri di dalam tap mandi di sebuah bilik di Hotel Makati City. Christine Angelica da Serra atau nama panggilannya Ika, berusia 23 tahun, adalah seorang pramugari dari General Santos City, Filipina. Christine adalah anak kedua dari 4 orang adik-beradik. Dia pernah menjadi seorang penari dan pernah menyertai satu pertandingan Ratu Cantik dan berjaya mara ke peringkat akhir pada tahun 2019. Christine merupakan seorang graduan lulusan University of the Philippines, Mindanao. Pihak Universiti Mindanao telah mengeluarkan satu kenyataan rasmi mengenai Christine. Mereka berkata, Cik Ika adalah seorang pelajar contoh dan kecemerlangannya dalam menyeimbangkan akademik dan minatnya terhadap seni persembahan. Christine ditemui mati di dalam tap mandi di bilik hotelnya ketika menyambut tahun baru bersama dengan beberapa orang rakan. Salah seorang rakannya, Romel Galida, mengatakan bahawa dia bangun sekitar jam 10 pagi dan melihatnya tertidur di dalam tap mandi dan kemudian menutupi Christine dengan selimut sebelum kembali tidur. Ketika bangun beberapa jam kemudian, dia mendapati Christine tidak sedarkan diri dan badannya mula bertukar menjadi biru. Bantuan kecemasan CPR dilakukan oleh rakan-rakan kru kabin, tetapi jasadnya masih terkulai layu dan tidak memberi sebarang tindak balas. Dia kemudian dikejarkan ke Hospital Makati oleh 3 orang rakan dan dibantu oleh kaki tangan hotel. Tetapi doktor telah mengesahkan Christine sudah mati sebaik sahaja tiba di hospital itu. Pada masa kejadian, laporan awal para penyiasat mengatakan mereka mengesyaki perbuatan khianat kerana terdapat kesan lebam dan luka, termasuk di paha dan lututnya. Selain itu, menurut ketua polis yang mengendalikan kes Christine, sekitar tubuh mangsa dipenuhi dengan calar dan terdapat sperma di alat sulitnya. Ibu Christine berasa kesal dan mengaku bahawa dia sendiri membenarkan anaknya menghadiri sambutan itu kerana dia percaya kepada rakan-rakan sekerja anaknya. Menurut ibunya juga, impian Christine adalah untuk membawa keluarganya bercuti ke seluruh dunia. Posting terakhir Christine di Instagram seakan-akan memberi bayangan dan memberitahu seluruh dunia akan pemergiannya buat selama-lamanya. Sementara itu, pihak Philippines Airlines mengklasifikasikan kematian Christine sebagai tragedi dan mereka mengakui mangsa merupakan seorang ahli kru yang cemerlang dan profesional. Syarikat itu juga mengulurkan sokongan terhadap ahli keluarga mangsa dan berharap agar kebenaran akan dibongkar dan keadilan akan berpihak kepada mereka. Pihak polis percaya bahawa mangsa telah dirogol secara bergilir dan kes tersebut diklasifikasikan sebagai kes rogol. Pihak polis turut menjumpai beberapa barangan terlarang di dalam bilik hotel tersebut. Ketua Pengarah Polis Nasional Filipina, Dibo Sinas, mendedahkan terdapat 11 suspek yang terlibat dan suspek yang telah ditangkap adalah John Pascual de la Serna, 27 tahun, Romel Daluro Galida, 29 tahun, dan John Paul Reyes Helili, 25 tahun. 3 suspek itu merupakan kawan mangsa dan selebihnya adalah orang yang tidak dikenali oleh mangsa. Menurut laporan, Sinas juga mengatakan bahawa pihak berkuasa sedang mencari 8 lelaki lain yang bersama Christine di hotel pada malam tersebut. Tetapi apabila ditanya oleh wartawan, bagaimana pihak polis mengenal pasti kes tersebut sebagai kes rogol dan bunuh, seorang ketua polis memberitahu secara bersahaja. Ia dikenal pasti atas kecederaan yang ditemui di tangan dan kaki Christine, serta kesan sperma dalam alat sulit Christine. Kenyataan itu diberi tanpa mengemukakan sebarang laporan rasmi perubatan dari pihak hospital.
Beberapa hari kemudian, kes kematian Christine dilaporkan telah ditutup oleh pihak polis dan punca kematiannya adalah disebabkan oleh ruptured aortic aneurysm, iaitu saluran darah utama di bahagian perut pecah. Fakta yang menyelubungi kes kematian Christine masih agak kabur dan samar-samar. Oleh itu, orang ramai tidak berpuas hati dengan pihak polis Filipina kerana telah mengeluarkan laporan yang tidak lengkap berkenaan kes tersebut apabila mereka memaklumkan Christine sebagai mangsa rogol dan bunuh. Selain itu, selepas mereka menahan 3 orang suspek bagi membantu siasatan, polis telah mengisytiharkan kes berkenaan telah selesai atau ditutup tanpa memberi sebarang penjelasan lanjut mengenai kes kematian Christine. Sedangkan, ramai suspek yang masih belum ditahan dan masih bebas tanpa siasatan. Beberapa hari kemudian, netizen mula mempersoalkan tentang kes tersebut dan membuat pelbagai spekulasi berkenaan kematian Christine. Berlaku percanggahan pendapat di antara netizen di Filipina apabila laporan bedah siasat Christine yang tersebar dikatakan tidak ada langsung yang mengatakan bahawa Christine telah dirogol. Tetapi punca kematian Christine adalah berpunca daripada saluran darah utama di bahagian perut pecah. Ada di antara mereka mendakwa kejadian rogol itu tidak pernah berlaku kerana semua suspek yang bersama Christine pada malam itu hampir kesemuanya adalah gay dan bisexual. Mereka turut menyalahkan pihak polis kerana semua suspek telah dikecam teruk dan nama-nama suspek juga telah tersebar. Tetapi ada juga mendakwa bahawa di dalam laporan bedah siasat itu sengaja untuk tidak dinyatakan Christine telah dirogol atas sebab-sebab yang tertentu. Walaupun berdasarkan laporan bedah siasat mengatakan kematian Christine adalah disebabkan oleh saluran darah utama di bahagian perut pecah, ahli keluarga Christine tidak bersetuju kes ini dianggap selesai dan mendesak supaya bedah siasat dijalankan sekali lagi terhadap mayat Christine. Mereka percaya bahawa Christine telah dibunuh oleh salah seorang daripada 11 orang suspek itu. Ketika ini, mereka sedang menunggu keputusan baru bagi menyangkal laporan awal pihak berkuasa yang menyatakan Christine telah meninggal dunia secara semula jadi. Peguam Brig Reyes yang mengendalikan kes tersebut mendakwa laporan perbuatan berkenaan tidak lengkap kerana tidak menyatakan beberapa kecederaan yang dialami oleh Christine. Semoga ada keadilan buat Christine Dasera dan diharapkan agar siasatan kes ini dijalankan dengan adil. Apapun yang berlaku, sama-sama kita mengambil iktibar dan pengajaran daripada kes ini. Pastikan anda like dan subscribe jika anda rasa video ini menarik dan bermanfaat, dan jangan lupa untuk tekan tombol loceng untuk notifikasi video yang terbaru dari Kes TV. Sekian, terima kasih kerana menonton.